Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, agar supaya Allah subhanahu wa ta'ala menambahkan dengan syukur kita kepada Allah tambahan nikmat, taufik dan hidayah, serta sentiasa dibimbing oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam sisa-sisa umur yang Allah berikan kepada kita di zaman yang begitu semakin mencabar akan keimanan, mencabar akidah, mencabar akan perkara yang menjadi prinsip dalam pegangan agama kita, yang semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita kemampuan dan keupayaan menghadapi cabaran-cabaran semasa, sehingga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita golongan orang-orang yang terselamat daripada cabaran-cabaran zaman ini dan zaman yang akan datang insyaAllah. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, berbicara tentang tanda-tanda hari kiamat adalah perkara yang penting. Bahkan sebagaimana saya jelaskan dalam bulan yang lalu, bahwasanya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang menjelaskan tentang hal ehwal agama berupa soalan yang ditanyakan oleh Jibril alaihissalam kepada Rasulullah. 4 soalan yang ditanya oleh Jibril, lalu keempat-empatnya itu dijawab oleh Rasulullah. Penghujungnya Jibril berkata, penghujungnya Nabi bersabda, soalan yang ditanyakan oleh Jibril itu adalah urusan agama kamu, yakni kesempurnaan agama. Yang pertama adalah Jibril bertanya tentang Islam, dijawab rukunnya 5. Yang kedua Jibril bertanya tentang iman, dijawab rukunnya 6. Yang ketiga bertanya tentang ihsan, dijawab rukunnya 2. Menyembah Allah seakan kamu melihat Allah. Kalau kamu tak melihat Allah, yakinlah kalau Allah melihat kepada kamu. Lalu yang keempat soalannya adalah bertanya tentang hari kiamat, yang dijawab oleh Rasulullah kalau harinya bila itu yang hanya diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala, akan tetapi diberikan tanda-tanda berlakunya hari kiamat. Lalu setelah dijawab semua itu, kata baginda Rasulullah bertanya kepada para sahabat, termasuk Sayyidina Umar yang ada pada waktu itu, kamu tahu siapa tadi yang datang? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Nabi menjawab, itu tadi Jibril, atakum yu'allimukum dinakum. Dia datang kepada kamu. Atakum, datang kepada kamu, yakni kamu di sini as-sahabat dan umat Nabi. Jibril datangnya kepada Nabi, bertanya kepada Nabi, tapi Nabi bersabda, atakum, datang kepada kamu, yakni datang membawa ajaran untuk kamu, datang membawa penjelasan tentang agama kamu. Apakah itu? Yu'allimukum dinakum, mengajarkan kamu, memberitahukan kamu hal ehwal agama kamu. Apa saja? 4 tadi itu. Daripada 4 ini macam-macam bidang tafsir dalam 4 itu, hadis dalam 4 itu, fiqh dalam 4 itu, semua dibahas dalam urusan agama yang 4 tadi ini. Islam, iman, ihsan, dan perkara berkaitan dengan hari kiamat. Oleh sebab itu adalah perkara yang penting, seperti mana kita mengkaji tentang Islam, rukunnya daripada salatnya, zakatnya dan sebagainya, iman yang berkaitan dengan hal ehwal akidah, ihsan berkaitan dengan ilmu at-tasawuf, dan juga tentang hari kiamat, untuk mengkaji, mencari tahu tanda-tanda daripada hari kiamat itu, supaya mengetahui tanda-tanda hari kiamat
itu menjadikan kita lebih bersedia bila mana hari itu terjadi dan kita ada di zaman itu. Allahu a'lam. Adakah kita akan menghadapi atau tidak, kita tidak tahu, kerana bila hari kiamat pun tak seorang mengetahui. Kita tidak boleh mengatakan kiamat masih jauh, masih belum lagi Dajjal keluar, belum lagi. Kalau dalam last minute nak dijadikan segala sesuatu kun fayakun, segalanya boleh terjadi dengan sekejap sahaja sesuai dengan kehendak yang dikehendaki oleh Allah. Pentingnya bagi orang yang beriman. Bahkan di zaman Rasulullah pun juga orang bertanya kepada Nabi SAW tentang tanda-tanda hari kiamat, ya kan? Hadis yang cukup masyhur itu, Nabi tengah khutbah, satu orang bertanya, "Ya Rasulullah, hari kiamat itu bila?" Kata baginda Rasulullah, "Apa yang kamu persiapkan untuknya?" Soalan sahabat ini, seorang badui bertanya hari kiamat, adalah untuk mempersiapkan diri datangnya hari kiamat itu. Maka mengetahui tanda-tanda hari kiamat adalah lebih memberikan galakan kepada kita sebagai orang yang beriman. Sebelum hari itu terjadi, kita sudah bersedia. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah pun juga menyebutkan beberapa tanda daripada hari kiamat. Dan di dalam hadis Nabi SAW panjang lebar diperbahaskan berkenaan dengan tanda-tanda hari kiamat. Di dalam kelas yang lalu atau bulan yang lalu, saya perbahaskan tanda kiamat yang besar. Dan saya jelaskan kalau tanda hari kiamat ada dua, yaitu tanda-tanda yang kecil dan tanda-tanda yang besar. Tanda-tanda yang kecil hampir 90% daripada tanda-tanda hari kiamat yang kecil adalah sudah dinampak di zaman kita sekarang. Yang belum itu tanda hari kiamat yang besar, terutama sekali yang kita dah bahas pada siri yang lalu berkenaan dengan Ad-Dajjal. Saya bahaskan berkenaan dengan panjang lebar berkenaan dengan fitnah Ad-Dajjal dan bagaimana ramainya orang yang terbawa dengan fitnahnya Dajjal. Dan Dajjal itu adalah manusia yang banyak diminati dan diikuti oleh Yahudi dan juga ramai daripada pengikutnya kalangan wanita. Demikian yang akan terjadi di akhir zaman bila mana Dajjal muncul, dan itu adalah salah satu tanda yang besar. Namanya pun disebutkan oleh Nabi SAW, namanya adalah Saf, dan juga digelari dengan Abu Yusuf. Ini fitnah Ad-Dajjal. Fitnah yang terbesar, yang kedua setelah Dajjal adalah fitnahnya Ya'juj dan Ma'juj. Fitnah Ya'juj dan Ma'juj ini terjadi setelah terbunuhnya Ad-Dajjal. Dikatakan dalam sebuah riwayat bahwasanya baginda Rasulullah SAW bercerita kepada para as-sahabah. Isi kandungan cerita itu perjalanan Nabi Isra dan Mi'raj. Kata baginda Rasulullah SAW, saya dalam peristiwa Isra dan Mi'raj berjumpa dengan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Musa serta Nabi Isa. Hadis ini diriwayatkan dalam Sunan Ibnu Majah. Fatadzakaru as-sa'ah, maka Nabi duduk bersama dengan Nabi Musa, dengan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Isa, bertadzakur. Bertadzakur, diskus, berbincang antara mereka. Apa yang dibincangkan? Anis-sa'ah, tentang hari kiamat. So Nabi pun berbincang tentang hari kiamat, sebab bahagian daripada ajaran dan merupakan bahagian daripada ajaran setiap agama yang diturunkan oleh Allah kepada setiap nabi
adalah bercerita tentang hari kiamat, karena rukun iman yang 5, rukun iman yang 6 itu salah satunya adalah bercerita tentang keimanan kepada hari akhirat yang dimulai tentunya dengan kiamat. Setiap nabi mengajarkan kepada umatnya tentang hari kiamat. Walaupun antara nabi itu dengan nabi yang akan datang akan diberitahukan akan ada Nabi Muhammad SAW, tapi tentang hari kiamat sudah diceritakan oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW, mengingatkan kepada umat manusia berkenaan dengan hari kiamat serta tanda-tandanya hari kiamat. Ini cerita tentang masalah Dajjal, tentang Ya'juj dan Ma'juj, tentang matahari terbit daripada sebelah barat. Itu cerita bukan hanya dalam syariat Nabi Muhammad SAW, akan tetapi syariat sebelum Rasulullah pun tanda-tanda kiamat diceritakan oleh setiap nabi kepada umatnya. Daripada dulu lagi diingatkan tentang bagaimana hari kiamat itu. Bukankah dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, tidak diutus seorang nabi kecuali akan mengingatkan kepada umatnya tentang bahaya fitnahnya Dajjal. Walaupun Dajjal akan keluar di akhir zaman. Idzan dalam perjalanan Isra dan Mi'raj berjumpa dengan Nabi Ibrahim dan Nabi Musa serta Nabi Isa. Mereka berbincang tentang hari kiamat. Maka semuanya merujuk kepada Nabi Ibrahim sebagai Abul Anbiya, bapa kepada seluruh nabi. Apa pandangan kamu tentang hari kiamat itu, wahai Nabi Allah Ibrahim? Nabi Ibrahim menjawab, aku tak punya jawaban. Maka dirifa kepada Nabi Musa. Nabi Musa mengatakan, aku tidak tahu. Maka rifa kepada Nabi Isa. Dirujuk kepada Nabi Isa oleh kerana Nabi Isa adalah merupakan Nabi yang mendahului Rasulullah satu Nabi. Yani sebelum Rasulullah tak ada lagi Nabi kecuali Nabi Isa alaihissalam. Dan Rasulullah adalah merupakan Nabi penutup kepada para anbiya. Nabi tidak bercakap dulu, tetapi merujuk kepada yang lebih senior. Rujuk kepada Nabi Ibrahim, rujuk kepada Nabi Musa, baru merujuk kepada Nabi Isa. Bertadzakur, mencari ilmu. Hatta para Nabi pun duduk mereka sama-sama untuk mencari ilmu, memberikan manfaat satu dengan yang lain. Dalam kedudukan kenabian, dalam kedudukan mereka dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak dijelaskan dalam hadis ini perbincangan itu di mana? Adakah di Baitul Maqdis ataukah berada di langit? Allahu alam. Yang penting pada malam peristiwa Isra dan Mi'raj masih Rasulullah duduk dengan para anbiya bertadakur, bermudzakarah, yakni mengkaji ilmu berkenaan dengan masalah hari kiamat. Kalau Nabi di Isra dan Mi'raj masih mencari tahu tentang hari kiamat, dan itu 1400 tahun yang lalu, dan kita sudah berada 14 abad setelah perbincangan itu, kita lebih wajib tahu tentang hal ehwal hari kiamat karena kita semakin hampir. Tapi bila Allahu a'lam. Daripada perbincangan itu, kata Nabi Isa alaihissalam menjawab, adapun berlakunya hari kiamat itu bila, hanya Allah tahu, yang tahu. Yas'alukan nasu, bertanya kepada engkau wahai Rasulullah, ramai daripada manusia tentang hari kiamat. Anisa'a qul innama ilmuha inda rabbi. Katakan kepada mereka, yang tahu bila hari kiamat itu akan terjadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Masanya itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu bila terjadi hari kiamat. Harinya hari Jumat, tapi Jumat bila? Allahu alam. Adakah Jumat depan atau Jumat bila? Allahu alam. Pastinya baginda Rasulullah memberitahukan bahwasanya di antara keistimewaan hari Jumat tidak berlaku hari kiamat kecuali pada hari Jumat. Tahun berapa? Allahu alam. Kata Nabi Isa alaihissalam, adapun bila berlakunya hari kiamat, itu yang hanya tahu Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apa yang dimaklumkan kepada saya, apa yang sudah diinformasikan kepada saya, kata Nabi Isa alaihissalam, adalah perkara yang akan disebutkan.
Saya akan bacakan sebentar lagi apa informasi yang didapat oleh Nabi Isa. Sebelum saya jelaskan apa yang disampaikan oleh Nabi Isa kenapa boleh menjawab kepada perkara-perkara yang tidak diketahui oleh Nabi Musa dan tidak diketahui oleh Nabi Ibrahim? Karena Nabi Isa terlibat langsung dalam perkara yang akan terjadi pada zaman ketika menghampiri hari kiamat. Nabi Isa terlibat langsung pada kejadian tersebut, pada tanda-tanda tersebut. Sebab dalam agama kita, hadis yang disampaikan oleh Rasulullah, berita yang datang daripada seorang yang tidak bercakap daripada hawa nafsu, tapi wahyu dari Allah. Berita yang datang daripada orang yang tidak pernah berdusta dan tidak pernah cakap bohong. Nabi Muhammad SAW bersabda bahwasanya di akhir zaman nanti akan turun Nabi Isa alaihissalam. Kita dah bahas dalam kelas yang lalu, turunnya di Manatil Bayda dekat Syam sana, kemudian akan menuju ke Makkah Al-Mukarramah dan juga ke Madinah, dan akan menjadi imam pada dan akan salat ikut syariat Nabi Muhammad SAW ketika dihampiri oleh ramai daripada umat Rasulullah, yang ramai daripada mereka orang-orang besar dan hebat, orang-orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka pemimpin umat Nabi Muhammad SAW mempersilakan kepada Nabi Isa untuk menjadi imam. Kata Nabi Isa, di tengah-tengah kamu ramai pemimpin, maka salah seorang daripada kamu wahai pemimpin yang menjadi imam. Dalam salat Nabi Isa menjadi makmum, dipegang bahunya oleh Nabi Isa itu imam untuk maju ke hadapan menjadi imam. Yang dimaksudkan adalah Al-Imam Muhammad ibn Abdullah Al-Mahdi. Ini yang akan disaksikan oleh Nabi Isa alaihissalam. Dan yang akan disaksikan oleh Nabi Isa adalah menghadapi Dajjal, dan juga yang akan disaksikan oleh Nabi Isa adalah menghadapi kepada Yajuj dan juga Al-Majuj. Dua ini daripada tanda kiamat yang besar yang akan dihadapi oleh Nabi Isa. Oleh sebab itu Nabi Isa tahu apa yang akan berlaku dan sebelum hari kiamat, dan dijawab, diberitahukan kepada Rasulullah, kepada Nabi Ibrahim, juga kepada Nabi Musa ketika mereka duduk sama-sama tentang tanda-tanda hari kiamat. Sebab Nabi Isa akan terlibat langsung dalam perkara tanda-tanda kiamat tersebut. Apa kata Nabi Isa? Fadzakaru khurujad Dajjal, maka mereka diceritakan tentang keluarnya Ad-Dajjal. Kata Nabi Isa mengatakan, fa anzil ilaihi, saya akan turun menghadapi dengan Dajjal. Fa aqtuluhu, dan saya membunuh kepadanya. Akan dibunuh di Babil Lud dekat Baitul Maqdis sana ketika berusaha untuk memasuki Baitul Maqdis. Ada satu pintu dekat Baitul Maqdis sana sampai sekarang pun masih dikenal dengan Babul Lud, dan di situ akan dibunuh Dajjal. Siapa yang membunuhnya? Nabi Isa alaihissalam. Dengan apa dibunuhnya? Nabi Isa menceritakan dalam hadis sahih, diceritakan kalau pembunuhan kepada Dajjal akan dilakukan oleh Nabi Isa dengan menggunakan tombak, dan dibunuh tepat kepada bahagian dadanya. Bahagian dada Ad-Dajjal. Ketika diambil itu tombak, dicabut, ditunjukkan darah daripada Ad-Dajjal yang sudah dibunuh oleh Nabi Isa alaihissalam. Tepatnya adalah di Babu Al-Lud. Kata Nabi Isa, ia berkata, fayarji'un nas ila biladihim. Setelah Dajjal dibunuh, semua manusia akan kembali ke rumah masing-masing. Wa autanihim, dan kembali ke tanah air mereka. Artinya ramai pada waktu itu yang datang daripada tempat pelbagai negara, datang ke sana untuk bersama dengan Nabi Isa berperang melawan kepada Ad-Dajjal. Mereka kembali. Setelah itu baru muncul Ya'juj dan juga Al-Majuj. Sebelum berlakunya Ya'juj dan Ma'juj, dalam masa lebih kurang 3 tahun, berlaku musim kemarau panjang dan musim kebuluran.
setelah matinya Dajjal, selama 3 tahun. Semua usaha untuk hujan turun, tak turun hujan. Sehingga orang yang kebuluran itu, kata Rasulullah SAW, ditanya, ya Rasulullah, kalau 3 tahun tak ada turun hujan, manusia ramai kebuluran, apa yang mereka makan? Kata baginda Rasulullah, at-tasbihu, wat-takbiru, wat-tahlilu, wat-tahmid. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. 4 zikir ini adalah sama dengan makanan yang mereka makan. Dia menempati kedudukan makanan. Apa itu? At-tasbih, at-tahlil, at-takbir, dan juga at-tahmid. Al-Imam Al-Qurtubi meriwayatkan demikian berkenaan dengan selama 3 tahun itu musim kebuluran, yang menjadi makanan kepada orang ramai pada waktu itu adalah at-tasbih. Tentunya tidak akan bertasbih kecuali orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru setelah itu berlaku keluarnya Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Apa itu Ya'juj? Apa itu Ma'juj? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Ya'juj dan Ma'juj dengan beberapa ayat yang dinyatakan. Saya ambil sebahagian daripada ayat-ayat yang bercerita tentang Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Yang pertama adalah dalam surat Al-Kahfi, yaitu kejadian antara satu golongan yang didatangi oleh Dzulqarnain kepada mereka, dan mereka itu adalah tidak boleh bercakap dengan bahasa seperti bahasa manusia. Beritahukan kepada Dzulqarnain, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Wahai Dzulqarnain, sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj mufsiduna fil ardi, melakukan kerusakan di atas muka bumi ini. Yani Ya'juj dan Ma'juj ini asal usulnya adalah terdapat 3 pandangan ulama berkenaan Ya'juj dan Ma'juj. Yang satu mengatakan dia adalah bahagian daripada manusia, keturunan daripada anak Adam yang bernama anak Nabi Nuh yang bernama Yafith bin Nuh. Anak Nabi Nuh ada beberapa orang. Di antaranya ada yang bernama Yafith. Di antaranya adalah ada bernama Sam, yang daripada Sam ramai keturunan daripada orang-orang Arab. Yafith, anak kepada Nabi Nuh alaihi salam, dikatakan daripada orang ini, daripada anak Nabi Nuh bernama Yafith, lahirlah keturunan yang dinamakan Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. 2 kabilah itu Ya'juj, satu kabilah Ma'juj, kabilah yang lain. Ya'juj daripada kata ajij. Ajij, api kalau menyala lahap dan berkecamuk satu dengan yang lain, itu namanya ajij. Dinamakan itu sama juga dengan Ma'juj, dari kata yang sama, Ya'juj Ma'juj, daripada kata ajij, api yang berkecamuk. Nah, kalau api itu besar, dia akan memakan satu dengan yang lain macam itu. Disebabkan keluarnya Ya'juj dan Ma'juj nanti adalah seperti mana api yang berkecamuk tadi itu, karena terlalu ramainya daripada bilangan Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Satu family Ya'juj dan Ma'juj dapat melahirkan lebih kurang 1000 orang dalam satu orang. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, di neraka itu yang akan banyak menghuni di situ adalah ramai daripada golongan Ya'juj dan Ma'juj. 1000 daripada mereka 1 manusia. Ini 1 banding 1000. Ini berita-berita yang diceritakan di dalam hadis berkenaan perkara yang akan berlaku di akhir zaman dan juga di hari akhirat nanti. Ya'juj dan Ma'juj, saya katakan asal usulnya adalah asal nama itu daripada 2 kabilah, diambil daripada kata Ya'juj, dan Ma'juj berasal daripada ajij, api yang melahap. Yang kedua, pandangan yang kedua mengatakan bahwasanya Ya'juj dan Ma'juj itu bukan daripada manusia, adalah daripada makhluk yang dicipta. Tapi ini pandangan ya, nanti saya akan jelaskan
hasil daripada percampuran air mani ke tanah daripada Nabi Adam, kemudian daripada situ berbentuklah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Pandangan ini tidak diambil sebagai pandangan yang kuat oleh ramai ulama, disebabkan oleh kerana Ya'juj dan Ma'juj juga termasuk daripada makhluk yang mendapat perintah dari Allah untuk taat kepada Allah, yang mereka tidak taat, oleh sebab itu mereka menjadi penghuni neraka. Kalau mereka bukan makhluk daripada manusia yang mukallaf, maka mereka tidak akan dimasukkan ke dalam neraka. Yang ketiga, pandangan yang ketiga mengatakan daripada golongan al-atrak atau turuk. Falhasil daripada tiga pandangan ini yang dikuatkan adalah Ya'juj dan Ma'juj adalah golongan daripada keturunan Yafith bin Nuh. Di dalam perbezaan asal usul Ya'juj dan Ma'juj, mereka juga para ulama berbeza tentang bentuknya. Adakah kalau manusia seperti kita? Dikatakan bahwasanya bentuknya memang manusia seperti kita, hanya size-nya tidak tinggi. Ada di antara mereka yang mempunyai size satu jengkal. Ada yang mempunyai size lebih daripada 1 jengkal atau 2 jengkal. Ada mengatakan bahwasanya mempunyai telinga yang satu boleh dijadikan tilam, yang satu boleh dijadikan selimut. Bertilamkan dengan satu telinga, berselimutkan dengan telinga yang lain. Falhasil itu adalah pelbagai macam pandangan ulama berkenaan dengan size Ya'juj dan Ma'juj, tapi kita nak lebih konsentrasikan berkenaan dengan fitnah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Allah mengkisahkan di dalam Al-Quranul Karim, inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi. Ya'juj dan Ma'juj melakukan kerosakan di atas muka bumi ini pada waktu itu, yakni di zaman Dzulqarnain. Melakukan kerosakan adalah setiap kali musim bunga, musim tumbuh-tumbuhan, mereka akan keluar daripada tempat persembunyian mereka untuk memakan habis apa saja yang dijumpai, berupa tanaman, berupa tumbuh-tumbuhan, ataupun berupa hayawan. Tak kira kambing, lembu, khinzir, apa saja makanan daripada hayawan yang boleh untuk dimakan akan dimakan habis, bahkan mempunyai gigi yang boleh macam hayawan, mempunyai taring yang boleh untuk menggigit hayawan hidup-hidup. Perangai Ya'juj dan Ma'juj pada waktu itu yang melakukan kerosakan di atas muka bumi ini menyebabkan segolongan kampung yang hidup di antara yang dipisahkan dengan 2 gunung, di antara 2 gunung ada laluan di situ Ya'juj dan Ma'juj, untuk melalui laluan itu merosakkan semua harta benda orang kampung yang dimiliki oleh orang kampung itu. Maka mereka orang kampung datang kepada Dzulqarnain, wa hum la yastati'una qawla, mereka tak boleh bercakap dengan bahasa lisan, tak boleh bercakap dengan bahasa yang boleh difahami oleh manusia biasa. Mereka berkata kepada Dzulqarnain, inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi. Allah mensifatkan mereka tak boleh bercakap. Pada masa yang sama Allah mereka bagi tahu kepada Dzulqarnain kalau Ya'juj dan Ma'juj melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Kalau begitu macam mana mereka bercakap sementara mereka tak boleh bercakap? Ahli tafsir mengatakan bahwasanya di antara kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada Dzulqarnain, boleh berbuat apa saja, termasuk memahami bahasa orang yang tak boleh bercakap. Tapi orang lain tak boleh paham. Yang boleh paham antara mereka sahaja dengan bahasa Allah alam, dengan bahasa apa. Tapi yang jelas mereka tak mempunyai bahasa yang boleh dikeluarkan oleh mulut mereka untuk memahamkan orang lain. Tapi Allah bagi keupayaan, kelebihan kepada Dzulqarnain untuk memahami maksud percakapan mereka. Baru mereka mengatakan, fahal naj'alu laka kharjan, mahukah kamu wahai Dzulqarnain kami jadikan kharjan, yakni ja'lan, pemberian harta untuk kamu bangunkan untuk kami penghalang supaya
Ya'juj dan Ma'juj tidak mengganggu dan merosakkan harta benda kami. Dzulqarnain mengatakan, apa kelebihan yang Allah bagi kepada aku lebih baik daripada harta yang kamu akan bagi kepada aku. Aku tak perlu harta kamu, tapi bantulah aku untuk memenuhi hasrat kamu. Bantulah aku untuk memenuhi keperluan kamu, untuk terselamat daripada kerosakan yang akan dilakukan oleh Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Apa itu? Membangun dinding atau benteng daripada besi antara dua gunung yang menjadi laluan kepada Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Rekabina gunung itu atau rekabina dinding yang dibangun oleh Dzulqarnain itu diungkapkan, diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama menggunakan besi. Yang kedua menggunakan tembaga. Lalu setelah itu tembaga itu dicairkan. Besi itu disusun mengikut ketinggian gunung. Yani kalau dua gunung, permukaan gunung itu yang ada tanah ataupun antara dua gunung yang menjadi laluan itu, pada laluan itu yang dibina besi setinggi gunung daripada dua arah. Satu arah lebih kepada orang kampung, satu besi lagi yang lebih mengarah kepada Ya'juj dan Ma'juj. Di antara dua gunung itu dibangun tinggi, lalu dituangkan tembaga yang dicairkan. Besi ini kalau disusun macam ini, setinggi gunung. Yang namanya besi kalau disusun, celah-celah antara satu besi dengan besi yang lain itu ada. Lubang itu kalau ada, mudah untuk dikorek. Sikit, lama-lama dia akan runtuh juga. Karena itu Ya'juj dan Ma'juj setelah dibangun itu benteng atau dinding oleh Dzulqarnain, setiap hari keluar untuk menguruntuhkan, mengorek dengan tangan mereka sedikit demi sedikit agar supaya untuk meruntuhkan kepada dinding tersebut. Maka lapisan daripada besi itu ditutup dengan cairan tembaga yang dituangkan daripada atas. Qalam fukhu, disuruh panaskan dengan api, kemudian dituangkan itu tembaga ke seluruh tumpukan daripada besi, sehingga celah-celah antara besi semuanya tertutup dengan tembaga. Apa hikmahnya? Supaya tidak mudah untuk dikorek. Yang kedua, supaya tidak mudah untuk dipanjat. Karena Ya'juj dan Ma'juj kalau hanya tumpukan besi saja dia boleh panjat. Tapi nak panjat kalau licin, mereka tak boleh untuk memanjat. Walihada dalam hadis Nabi SAW dalam Sahih Muslim dikatakan satu hari baginda Rasulullah tidur di rumah Siti Zainab binti Jahash, maka satu malam itu Nabi bangun dalam keadaan Nabi itu pucat. Kata baginda Rasulullah, "Wailun lil Arabi min syarrin qad iqtarab." Kebinasaan dan kehancuran akan menimpa orang Arab. Wailul lil Arabi min syarrin qad iqtarab. Celaka pada orang Arab akan kebinasaan yang menghampiri kepada mereka, kehancuran yang menghampiri kepada mereka. Yani dinisbahkan kepada orang Arab akan permulaan fitnah yang akan terjadi adalah di negara Arab. Min syarrin qad iqtarab. Lalu baginda Rasulullah bersabda, telah terbuka daripada dinding radem. Radem itu bangunan dinding yang dibangun oleh Dzulqarnain. Telah berlubang daripada dinding Dzulqarnain seperti ini. Nabi meletakkan ibu jari dengan jari telunjuk macam ini. Lubang. Lubangnya seperti ini 14 abad yang lalu. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menceritakan tentang Ya'juj dan Ma'juj dan dinding yang dibangun oleh Dzulqarnain, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, bila mana tiba waktu yang dikehendaki oleh Allah, ja'alahu dakka, akan hancur itu dinding. Tapi tunggu masa, belum tiba waktunya, tapi akan tiba.
yang bila mana hancur akan keluar itu Ya'juj dan Ma'juj min kulli hadabin yansilun, yakni daripada tempat yang tinggi mereka akan meluncur ke bawah, itu macam binatang yang kehausan dan kelaparan yang sedang mengejar kepada mangsanya. Demikian keadaan dengan jumlah bilangan yang Allahu alam berapa sebenar jumlah bilangan Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Maka dibangun benteng itu oleh Dzulqarnain. Daripada situ sampai sekarang benteng itu masih kokoh dan kuat, walaupun di zaman Rasulullah sudah mulai pecah. Sebesar ini berlubang, sebesar ini sekarang Allahu alam. Dindingnya pun tak diketahui secara pasti berada di mana. Falhasil kata Nabi Isa alaihissalam, setelah aku bunuh kepada Dajjal, senjang beberapa lama mereka sudah kembali ke kampung masing-masing, akan keluar Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Lalu kata Nabi Isa berkata, "Fala yamurruna bima'in illa syaribuh wala syai'in illa afsaduh fayaj'aruna ila Allah fa'ad'u Allah an yumitahum fatantanul ardu min rihihim fayaj'aruna ila Allah fa'ad'u Allah fayursilis samaa'a fatahmiluhum fatulqiyahum fil bahri." Bila mana Ya'juj dan Ma'juj ini keluar, tidak lalu di setiap tempat kecuali akan melakukan apa yang biasa mereka lakukan sebelum ini, yakni melakukan kerusakan. Tak ada tanaman yang hidup kecuali akan dimakan, tak ada hayawan yang dilalui mereka akan memakannya. Sehingga melintasi kepada satu buhaira namanya Buhaira Tabariyah, itu dekat antara Syam dengan Iraq. Buhaira ada tumpukan atau dom ataupun telaga yang dipenuhi dengan air. Itu Ya'juj dan Ma'juj berjalan melalui kepada buhaira telaga itu. Setiap satu daripada mereka minum daripada telaga tersebut, sehingga sampai pertengahan mereka berjalan macam berbaris macam itu. Sampai pertengahan, belum sampai kepada penghujungnya, daripada jumlah bilangan Ya'juj dan Ma'juj itu buhaira sudah kering. Tak ada lagi ada air. Kata mereka yang Ya'juj berada di belakang itu, dulu macam ada air di sini. Padahal memang ada air, tapi habis dimakan oleh yang di hadapan sana. Sudah diminum oleh yang di hadapan sana. Habis. Rakus. Dan mempunyai kekuatan yang luar biasa. Allah subhanahu wa ta'ala bagi tahu kepada Nabi Isa alaihissalam, aku akan utuskan, hantarkan makhluk yang kamu tak boleh lawan. Kecuali Allah sahaja yang boleh mengalahkan kepada mereka. Sebelum datangnya itu Allah beritahu kepada Nabi Isa alaihissalam, aku akan hantarkan makhluk yang tak boleh dikalahkan oleh manusia, akan melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Kecuali Allah sahaja yang mampu mengalahkan kepada mereka. Maka Nabi Isa alaihissalam mengajak kepada kaum muslimin pada waktu itu bersembunyi masing-masing di mana tempat mereka boleh bersembunyi. Tidak boleh lagi untuk berlawan. Tidak seperti ketika berhadapan dengan Dajjal dan juga pengikutnya. Waktu itu akan berlaku peperangan yang dipimpin oleh Nabi Isa, dan Nabi Isa diikuti oleh ramai kaum muslimin. Sebagaimana saya katakan, Nabi Isa menceritakan sendiri, setelah bunuh Dajjal, ramai orang-orang Islam balik ke kampung masing-masing. Artinya pada waktu itu mereka keluar berada bersama dengan Nabi Isa untuk berperang melawan dengan Dajjal dan pengikut Dajjal daripada golongan kaum Yahudi. Sehingga diceritakan dalam hadis, Imam Muslim juga meriwayatkan bahwa di akhir zaman peperangan yang akan dihadapi oleh kaum muslimin menghadapi kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kaum Yahudi, ramai daripada mereka lebih kurang 70.000 tentera bersama dengan Dajjal, hampir keseluruhan 70.000 orang adalah golongan daripada Yahudi. Disitulah berlaku peperangan besar-besaran nanti di Baitul Maqdis. Kata Nabi Isa atau Nabi SAW bersabda, tidak ada pokok atau tidak ada batu yang bersembunyi di sebalik pokok itu dan di sebalik batu itu orang kafir, kecuali pokok dan batu itu akan bercakap kepada kaum muslimin, para mujahidin, ya muslim, ya Abdullah, di belakang saya ada Yahudi, maka pergilah dan bunuhlah dia.
batu akan bercakap, "Ya Muslim, ya Abdullah, di bawah saya ada musuh Yahudi, datanglah dan bunuhlah kepada dia." Hampir keseluruhan daripada pokok dan batu akan bercakap, kecuali pokok yang dinamakan pokok Gharqadah. Hanya pokok itu saja yang tak bercakap, yang sekarang jumlahnya pun pokok itu ramai di Bait Al-Maqdis. Mereka Ya'juj dan Ma'juj adalah juga makhluk yang tidak mempunyai bahasa perbualan yang boleh difahami oleh orang lain. Dikatakan mereka punya isyarat satu dengan yang lain, macam anjing yang macam gonggongan anjing kalau bercakap satu dengan yang lain ataupun nak memberikan isyarat seruan untuk menyerbu. Dan ada bahasa satu dengan yang lain dengan bahasa yang tak ada kalimat, hanya difahami oleh mereka sahaja. Demikian beberapa awsaf, sifat-sifat yang diceritakan tentang fitnah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj, sehingga Nabi Isa ketika menyeru kepada kaum muslimin untuk menyelamatkan diri, dan masing-masing akan menyelamatkan diri, dan kalau dalam riwayat dinyatakan mereka kaum muslimin akan bersedia akan kembali seperti zaman dahulu, bila mana berada di sebuah kawasan akan membina satu dinding untuk mengelilingi kampung itu supaya tidak mudah dimasuki oleh musuh. Kalau dahulu rumah-rumah dan kampung-kampung zaman dahulu adalah dibangun setiap kampung dinding ataupun tembok yang mengelilingi kampung dan ada main entrance, pintu utama masuk. Pada waktu itu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Isa menyuruh kepada kaum muslimin untuk kembali bersembunyi dan masing-masing membawa hayawan-hayawan mereka, hayawan ternak yang boleh dimanfaatkan selama mereka bersembunyi di dalam benteng mereka. Maka ketika itu Nabi Isa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi Isa, "Fa'adullah alaihim." Maka saya berdoa kepada Allah. Ini Nabi Isa bagi tahu kepada 3 orang, kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Musa, dan juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'adullah alaihim. Saya berdoa kepada Allah agar supaya Allah membinasakan kepada mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala mematikan mereka, menghantarkan sejenis ulat yang menjadi pembunuh kepada mereka Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Sehingga dengan dihantarkan penyakit itu atau virus itu oleh Allah Subhanahu wa taala berupa ulat, sehingga Ya'juj dan Ma'juj daripada awal sampai akhir ini tidak dijumpai tanah ini kecuali bertumpukan mayat Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Dalam keadaan suasana hening dan sepi, mereka kaum muslimin yang berada di benteng masing-masing tidak berani untuk keluar karena terancam keselamatan mereka dengan apa yang akan dilakukan oleh Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Sehingga salah seorang daripada mereka menyeru, "Siapa di antara kamu yang bersedia untuk membeli dirinya di jalan Allah Subhanahu wa taala, keluar untuk mencari tahu keadaan di situ dan memberikan informasi kepada kami?" Yakni yang mau mencari tahu. Waktu itu tak ada yang berani nak keluar kecuali seorang, gal saya. Maknanya kalau keluar tak balik, maknanya masih ada Ya'juj dan Ma'juj di sana. Tapi kalau keluar balik, maknanya ada satu informasi yang boleh diterima oleh mereka. Maka orang ini keluar, ketika keluar daripada benteng, mendapati tanah dan bumi ini dipenuhi dengan tumpukan mayat Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Maka dia kembali dan memberikan kabar gembira kepada semua kaum muslimin yang ada dalam benteng itu. Maka mereka semua bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keadaan pada waktu itu bumi ini dipenuhi dengan mayat dan bangkai Ya'juj dan Ma'juj, sehingga bumi ini baunya bau busuk, bangkai. Siapa nak kuburkan sebanyak mayat yang bergelimpangan di atas muka bumi ini daripada bangkai Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada hayawan pemakan bangkai pada waktu itu melainkan semuanya gemuk. Karena bangkai yang begitu banyak dan dimakan oleh hayawan-hayawan pemakan bangkai, Allah Subhanahu wa taala setelah
Nabi Isa berdoa kepada Allah menghantarkan hujan, dan hujan itu membawa air yang banyak, dan banjir membawa bangkai Ya'juj dan Ma'juj ke lautan. Barulah bumi itu pada waktu itu bersih, dan barulah tumbuh-tumbuhan dengan begitu segarnya tumbuh-tumbuhan. Dan pada waktu itu adalah bumi ini dipenuhi dengan keindahan dan satu wajah yang baru berlaku kepada bumi. Tumbuh-tumbuhan pun yang tumbuh tidak seperti tumbuh-tumbuhan sebelumnya yang tumbuh. Dikatakan satu buah delima itu boleh dimakan oleh sekian ramai orang sampai kenyang. Kulit delima itu adalah besarnya macam kubah ini. Itu kulit delimanya. Isinya boleh dimakan sekian tumbuh-tumbuhan, subhanallah. Ini saya bukan cerita kosong ya nih. Ini kumpulan riwayat. Sehingga satu tangkai anggur boleh dimanfaatkan satu keluarga sampai kenyang. Tumbuh-tumbuhan, buah-buahan yang tumbuh amat berbeza dengan buah-buahan yang sebelumnya. Subur, begitu subur. Pada waktu itu, setelah bumi ini sudah dipenuhi dengan keindahan, tumbuh-tumbuhan mulai subur, dan manusia hidup dalam keadaan aman. Bahkan keamanan yang ada, ketentraman yang ada, Allah subhanahu wa ta'ala mencabut daripada manusia sifat hasad, dengki, dan sifat benci. Sehingga satu hubungan yang begitu indah dan mesra satu dengan yang lain. Dikatakan kemesraan ataupun juga keamanan yang dapat dirasa pada waktu itu bukan hanya kepada manusia yang hubungannya baik, bahkan kepada hayawan. Singa boleh jalan sama-sama dengan lembu. Itu an-namir, harimau boleh berjalan dengan onta. Serigala berjalan dengan kambing. Bahkan dikatakan dalam hadis juga, budak-budak kecil boleh bermain dengan ular dan tangannya itu dimasukkan dalam mulut ular. Subhanallah. Keajaiban atau kejadian yang berlaku begitu aman, tentram, yang tak boleh digambarkan bagaimana keindahan hidup pada waktu itu setelah hancurnya Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Ketika keamanan sudah mulai menyeluruh di atas muka bumi ini, hubungan antara manusia dengan manusia, bahkan hayawan dengan hayawan yang lain, tak ada yang saling membunuh satu dengan yang lain. Baru di situ Nabi Isa akan meninggal dunia dan disalatkan oleh kaum muslimin. Setelah Nabi Isa meninggal dunia, barulah akan tiba hantaran angin yang lembut dari Allah untuk mengambil nyawa setiap orang-orang yang beriman. Tak seorang pun yang beriman kecuali akan dicabut ruhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada waktu itu, sebelum dicabutnya ruh orang-orang yang beriman, satu dengan yang lain ini dah tak ada lagi yang sibuk dengan dunia. Sehingga kata baginda Rasulullah, wahai sekalian manusia, bersedekahlah kamu sebelum tiba waktu kamu nak bersedekah, tak ada orang yang nak terima. Akan tiba satu zaman yang nak bersedekah ini cari orang yang mau terima sedekah. Di zaman kita sekarang, orang yang nak bersedekah bersembunyi daripada orang yang minta sedekah. Banyaknya orang yang meminta sedekah. Akan tiba satu zaman, orang yang nak bersedekah tak jumpa siapa yang nak menerima sedekah. Nak mengambil ganjaran pahala sedekah tak boleh, tak ada yang nak terima. Sampai tiba satu satu badui datang ke Baitul Mal melimpah ruah, tak ada orang nak terima. Bukan karena mereka semuanya kaya, karena sudah tidak ada lagi rakus kepada dunia. Mereka hanya cukup dikatakan harga subhanallah, harga lembu itu berlipat kali ganda berbandingkan kepada harga barangan yang lain. Harga kuda tak ada harganya. Pasal apa?
kuda tidak lagi dipergunakan untuk berperang, makanya harganya murah. Lembu digunakan untuk mereka itu menanam, punya tanah, tanam sendiri, tumbuh dimakan, tanam lagi, tumbuh makan, tanam lagi. Sebab mereka sudah sedar semakin hampirnya kepada hari kiamat, menunggu ajal datang kepada mereka. Karena Ya'juj dah keluar, Dajjal dah. Mereka orang-orang beriman yang tahu tanda-tanda itu, tanda-tanda besar akan hampirnya hari kiamat. Buat apa lagi nak cari dunia? Sementara kiamat akan datang, untuk apa dunia dicari oleh mereka? Sehingga itu sebab mereka ketika menyadari dunia semakin hampir dengan tanda-tanda yang besar yang sudah dilalui oleh mereka, mereka tak ada lagi hasrat untuk dapatkan dunia. Sehingga seorang daripada A'rabi Badui datang ke Baitul Mal, maka dia diberikan pemberian yang begitu banyak berupa emas. Dia berjalan di tengah perjalanan, takkan aku seorang je yang minta-minta ini, satu saudara-saudara aku kalangan kaum muslimin tak ada yang meminta-minta harta. Malu aku nak minta-minta, tak meniru kepada yang lain tidak meminta-minta. Bagi balik pergi Baitul Mal. Wahai Baitul Mal, ini harta yang aku dapat daripada engkau tadi, aku kasih balik kepada engkau. Emas, banyak tumpukan emas yang dibawa. Kata Baitul Mal mengatakan, kami tidak mengembalikan pemberian yang kami dah keluarkan. Baitul Malnya tak nak duit juga, sehingga dibagi kepada orang lain. Orang lain tak nak. Apa dia buat? Diambil itu emas, dibuang ke dalam laut atau ke dalam sungai. Dia sendiri tak nak. Sudah ada sifat penjagaan daripada kecintaan kepada dunia. Tak mau lagi dah, nak tunggu mati hari kiamat tak lama. Demikian keadaan yang akan berlaku. Tak ada orang yang meminta sedekah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, bersedekahlah kamu sebelum datang satu masa kamu tak akan jumpa orang yang mahu menerima sedekah. Setelah keadaan begitu aman dan tentram, baru Allah Subhanahu wa taala akan menghantarkan angin yang lembut, mencabut ruh setiap orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak seorang pun daripada orang beriman kecuali meninggal dunia, dan Quran akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada lagi orang yang melafadzkan Allah Subhanahu wa taala. Berlakulah hari kiamat kepada mereka, yaitu bermulanya matahari terbit daripada barat, dan juga berlaku hari kiamat yang berlaku hancurnya planet dan juga hancurnya segala perkara yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan daripada sini kita dapat memahami fitnah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj adalah penghujung sebelum matahari terbit daripada sebelah barat. Setelah Ya'juj dan Ma'juj, maka semua orang-orang beriman akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada, kata baginda Rasulullah, kepada mereka, yakni kepada orang yang hidup di mana hari kiamat berlaku kepada mereka, mereka adalah syirarun nas, orang-orang yang terburuk, yaitu hidup di zaman sudah tiada lagi orang-orang yang beriman, bahkan tiada lagi orang yang menyebut atau melafadzkan lafaz Allah. Kepada mereka, kata baginda Rasulullah, akan berlaku hari kiamat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fitnah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj adalah fitnah yang terbesar setelah Ad-Dajjal. Kata Nabi Isa alaihissalam setelah menceritakan yang demikian kepada Rasulullah dan Nabi Ibrahim, beliau mengatakan, fa'ahida ilayya idza kana dhalika kanat as-sa'atu minan nas kalhamil allati la yadri ahluha mata tu'jiluhum biwaladatiha. Qala Ibnu Syaibah lailan aw naharan. Setelah itu, yakni setelah berlakunya Ya'juj dan Ma'juj, maka hari kiamat akan muncul secara tiba-tiba, tidak diketahui petang atau malam, akan datang secara mengejut, yaitu tentunya setelah diwafatkannya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian beberapa perkara yang berkaitan dengan fitnah Ya'juj dan juga Al-Ma'juj. Wallahu ta'ala alam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menyelamatkan kita daripada fitnah az-zaman, dan kita mudah-mudahan dan serta keturunan kita, kalau kita tak jumpa dengan fitnah-fitnah itu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjaga keturunan kita di masa akan datang ini, dijaga iman mereka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
tidak tergolong daripada orang-orang yang terkena fitnah Dajjal ataupun fitnah Ya'juj dan Ma'juj, dan tidak termasuk daripada golongan orang-orang yang hidup di akhir zaman yang dikatakan mereka adalah syirarun nas, seburuk-buruk manusia, kata baginda Rasulullah, yang hari kiamat berlaku kepada mereka di dalam ketiadaan Al-Quran, dan tiada lagi orang yang melafazkan lafaz Allah Subhanahu wa taala. Dengan umur yang Allah bagi kepada kita, peluang untuk kita adalah menghampirkan diri kepada Allah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala menetapkan iman kita, menetapkan tauhid kita, menjaga kita daripada fitnah-fitnah yang berlaku. Di antara doa Rasulullah, Allahumma inna nas'aluka fa'ilal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbitna ghaira maftun. Ya Allah, aku mohon kepadamu, ya Allah, kami mohon kepadamu untuk Engkau tunjukkan akan amal-amal baik supaya kami dapat melakukannya, dan amal-amal yang buruk untuk kami dapat meninggalkannya, dan jadikan kami orang-orang yang sukakan kepada orang-orang miskin. Bila mana Engkau menghendaki akan fitnah, maka cabutlah nyawa kami dalam keadaan kami terselamat daripada fitnah. Demikian doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga kita terselamat daripada fitnah zaman, fitnah dunia, fitnah kedudukan, fitnah yang mencabar kepada akidah kita, insya-Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi ahli keluarga kita, lindungi keturunan kita, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang yang membela kepada agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.